Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Perlis, Raja Berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera, Perlis maju. Ampun Tuanku. Menghadap duli yang teramat mulia, Tuanku Raja Muda Perlis, Tuanku Said Faizuddin Putra, Ibni Tuanku Said Sirajuddin Jamalulail, dan duli yang teramat mulia, Tuanku Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Hajah Lailatul Syahrin Akashah Khalil. Merangkap pengurusi Yayasan Tuanku Fauziah, patik mohon limpah perkenan duli Tuanku untuk meneruskan forum pada petang ini. Majlis pada petang ini menjemput Dr. Nazirah binti Ibrahim, pensyarah IPG Kampus Perlis, bagi membincangkan sistem pendidikan di luar negara sebagai moderator. Dipersilakan. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis petang ini, Encik Muhammad Idris Said Muhammad. Sekarang saya Dr. Nazirah binti Ibrahim mengambil peluang untuk meneruskan sesi petang ini untuk membicarakan tentang perbezaan pendidikan luar negara dan dalam negara. Untuk itu saya mengucapkan selamat datang kepada semua penonton dalam ini dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Perlis, Raja Berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera. Perlis maju, ampun Tuanku. Menghadap duli yang teramat mulia, Tuanku Raja Muda Perlis, dan duli yang teramat mulia, Tuanku Raja Puan Muda Perlis, merangkap pengerusi Yayasan Tuanku Fauziah, patik mohon limpah perkenan Tuanku untuk meneruskan webinar pada petang ini. InsyaAllah saya akan meneruskan sesi ini bagi membicarakan dan mengulas sedikit tentang video pendek yang akan ditayangkan sebentar lagi. Untuk itu saya menjemput penganjur untuk menayangkan video tersebut. Assalamualaikum. Good afternoon. My name is Nurzani Zulkifli. I am currently residing in Chicago, Illinois, United States of America. I live with my husband who's an accountant and also my two children who are young adults. I've been in the early childhood education field for about 29 years, and within this years I've worked in various capacity, such as a lead Montessori teacher, preschool director, aid to children with special needs, work as a play therapist, interactive metronome technician, and I've conducted workshops and been a consultant for various families, especially children with special needs. I've also worked with a child psychologist and a speech pathologist and working with children with special needs. And in Illinois, there are 6 different approaches of working with children overall. And there are the Montessori approach, Waldorf, Reggio Emilia, cognitive approach, play-based, high scope, and bank street. So all of these approaches are very different. Some are blended approach, some are direct teaching instruction, some are event-based approach, explicit instruction, inquiring learning, play-based learning, and project-based. But they're all very interesting, and it helps promote healthy growth and learning in young children. A bank street is something that is new for me. High scope and bank street approach is very new to me. High scope focuses on conflict resolution methods,
and other important skill that children may need to support them through consistent daily routines in a well-organized classroom. Bank Street is another approach where there is it's a cooperative preschool where parents work closely with the classroom teachers. The parents are involved in choosing the teacher to hire. The moms and dads might help with lesson plans, observe the classroom behaviors, share in business operation, and serve on the school board of directors. So these are some of the approaches that I've come across here, which has shown a lot of success in seeing children develop and grow. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Juwita Jalal Abidin. Saya kini menetap di New Delhi, India. Suami saya Muhammad Nazrul bin Kamarul Arifin merupakan salah seorang pegawai yang bertugas di Suruhanjaya Tinggi Malaysia New Delhi di sini. Saya mempunyai seorang anak yang berumur 8 tahun yang sedang bersekolah di sini di dalam grade 2. Buat masa ini, pembelajaran diadakan secara dengan talian kerana di sini kes COVID yang sedang semakin meningkat. Apa yang dapat saya perhatikan cara pembelajaran anak saya, dia lebih kepada interaksi antara guru dan juga murid. Konsep pembelajaran seperti ini juga digunakan untuk semua subjek termasuk matematik. Subjek yang ditekankan di peringkat grade 2 atau di peringkat elementary ini ialah membaca, penulisan kreatif dan juga matematik. Walaupun terdapat subjek-subjek lain, tetapi penekanan lebih diberikan kepada 3 subjek utama ini sahaja. Bagi penulisan kreatif, pelajar-pelajar akan didedahkan dengan perbincangan bersama guru dan juga rakan-rakan sekelas tentang idea untuk penulisan, di mana idea tersebut akan ditulis di dalam penulisan yang sebenar. Bagi subjek matematik pula, kelainannya di sini mereka belajar dengan cara menerangkan strategi bagaimana mendapat jawapan. Lainnya seperti di Malaysia, anak-anak diberi latitude B yang banyak setiap hari. Memang konsepnya berlainan lah dari segi belajar matematik. Selain daripada 3 mata pelajaran utama tersebut, apa yang menarik juga, sekolah ni juga memberikan pendedahan kepada pendidikan nilai-nilai murni, seperti nilai murni di dalam komuniti dan juga masyarakat setempat. Subjek ini memang diajar setiap hari di dalam kelas. Saya juga melihat pelajar-pelajar ini tidak dibebankan dengan homework, tiada kerja rumah, dan juga penilaian yang dilakukan oleh guru, dia tiada exam, cuma penilaian secara keseluruhan bagi sepanjang semester, dan juga tiada grade, tiada nombor dalam kelas, tiada grade, cuma diberi penilaian dari segi kelemahan atau kekuatan dan juga kelemahan sepanjang tempoh pembelajaran pelajar dan juga perkembangan interaksi sosialnya. Pada pendapat saya, sistem pembelajaran seperti ini dapat diadaptasikan di Malaysia kerana yang apa saya dapat perhatikan, sistem pembelajaran seperti ini tidak memberikan beban kepada murid dan juga guru. Sekian perkongsian daripada saya. Assalamualaikum, saya Lini. Sekarang ni saya berada di New Delhi, India. Saya isteri kepada staf sarjani yang bertugas sebagai staf pembantu defense di India. Anak saya sekarang ni berumur 7 tahun yang bernama Audra. Memandangkan ni anak pertama saya yang sekolah dekat sini, saya melihat pembelajaran dekat sini banyak menggunakan body language, lepas tu lagi satu music, dan teacher dekat sini memang jenis yang disiplin satu, lepas tu yang selalu berhubung. Sekolah sini macam diorang akan mengambil masa 15 minit untuk face by face bercakap dengan diorang, mencari apa kesalahan diorang,
apa yang diorang tak boleh buat. Okey, sekolah dekat sini macam pagi sampai ke petang tu ada snack, ada muzik, ada belajar bahasa Hindi. Lepas tu belajar macam diorang belajar ABC, tapi ABC dia menggunakan body language. Okey, yang biasanya pagi-pagi saya akan sediakan makanan lah, sebab setiap pagi teacher dia akan nak tengok apa yang saya sediakan, apa yang dia makan. Contohnya kalau kita bagi makan pisang ke apa makanan, teacher dia akan tanya kita, okey, tak ada makanan ke yang macam yang bagi healthy untuk dia, macam bagi susu ke apa ke. So diorang ni macam menekankan pemakanan yang sihat lah. Macam muzik tu, diorang tengah ABC pun saya tengok goyang-goyang kepala, belajar ABC tapi menggunakan muzik. Lepas tu senamang diorang akan ada senaman. Biasanya diorang banyak bercakap lah, banyak bercakap macam okey, nak eja apa, perbuatan apa, macam tu. Yang saya tak ada pengalaman yang lain, so sekarang ni yang saya bagi tahu pengalaman anak saya sekarang yang baru belajar, lepas tu COVID pula. So diorang ni online je. Okey, itu sahaja yang boleh saya bagi tahu. Assalamualaikum. Sekian, terima kasih. One thing that is stressed so much here is about the strong relationship between the parents and the schools. Yes, a lot of involvement from parents as well. Yes, isn't it? Yes. Yes, I was very involved actually, because schools always invite us for activities like Busy Bees, where we help school with even preparing teaching aids, and activities like the canteen, the library, and school. So apart from that, school also communicate with parents through diary, where we read a diary every day, and we read what teacher writes for each child, and we also communicate with the teacher using the diary, the same diary. Yes. And another one that I find very interesting is school invite parents quite regularly to attend information session or what we call in Malaysia in-house courses. Yeah, I was amazed the first year I was there, and my child was only in prep at that time. Prep is before year 1. That school gave course like what I learned about 30 years ago on emotional intelligence, multiple intelligence, and higher order cognitive thinking. I thought the parents, had their eyes popped. And I was lucky because as a trainer, we did that with our teachers in Malaysia. But the parents were really, they find it very exciting because the school made them understand on the potential of their own children, make them reflect on how their children learn. And because of that, they were able to help the children at home on instilling thinking, being creative, and helping them with the weakness that they have, or the area of weakness that they need help with. Yes. So I find that very, very interesting because how we can help the kids. Yes, yes. We thought, why would school give such courses to parents? But it was actually very useful. Yeah. Yeah, it was. Yeah. So other than that, so basically all the things that we have shared just now, it's achieved possible because of the support system that is in place. Yes. Things like the classroom size, for example. Yes, isn't it? Yes, that is true, because I remember when I started teaching in Malaysia, it was very challenging to have, for example, 40 kids in the classroom. You cannot possibly focus on each child and know exactly what they need.
But here it is almost, it is not complying if we have more than 20 kids in the classroom. So in that sense, teachers are luckier here because they get that support. And apart from that, they also get support from parents, of course, and volunteers to help wherever they need help in the classroom. And if there are cases of students who have problem like learning difficulties and some other areas of problem, school hire what they call teacher aid. Yes, teacher aid is a paid staff, and they are trained. Anyone can be teacher aid, but they are trained to help teachers to understand child development and to help them in the classroom. So it is really really good support. And apart from them, they have counselors in the in the school and chaplain. In the school. In the school. Help the students. To help the students. So we hope that whatever that we have shared today, Malaysia will be able to adopt some of them, and with the kids will be progressing, with the whatever that we share today. And Kak Fatimah is someone who will be very willing to assist Malaysia if need to, isn't it? Yes, I always have this dream that when my children are all grown and they're all settled, and I'm retired, which is I am now retiring, sort of. And I thought, this is my dream, Miza. That I want to go back and give my experience and support to the schools that are, especially those schools that are underprivileged. I used to work in those schools, and I know the situation there where I can. I'm really, I have this desire to help, but I just need the resources. So hopefully, hopefully. Okay. So I think that's all that we have today. Yes. Thank you. Thank you again. Bye. Alhamdulillah, dan terima kasih kepada semua penyumbang-penyumbang video yang kesemuanya mempunyai satu aspirasi menarik tentang pendidikan daripada beberapa negara yang kita dengar tadi, daripada luar negara. Dan saya suka mengingatkan sekali lagi bahawa hari ini kita akan rumuskan daripada video yang kita tayangkan tadi kepada 3 peringkat, 3 bahagian untuk kita melihat aspek perbezaan yang diberikan oleh sahabat-sahabat kita yang terdiri daripada warga pendidik di luar negara tadi. Okey, aspek pertama kita lihat tadi, kita boleh katakan ramai sahabat kita bercakap tentang pendidikan peringkat awal kanak-kanak. Pendidikan awal kanak-kanak, yang kedua pendidikan di peringkat universiti, dan yang ketiga berkaitan dengan struktur dan sistem pendidikan secara umum di negara masing-masing. Okey, kemudian kita balik kepada video berkaitan peringkat pendidikan awal kanak-kanak sehingga menengah dahulu kita tengok. Okey, kalau kita tengok daripada video pertama, iaitu video daripada Puan Nur Zaini daripada Chicago, US, dia banyak menerangkan bahawa pendidikan awal kanak-kanak ini bermula seawal 4 hingga 6 tahun dan secara khusus dan mempunyai sistem yang menarik menyusun kanak-kanak yang seawal 4 hingga 6 tahun. Saya tahu di luar sana mungkin ramai dari kita yang mengatakan bahawa negara kita pun juga mengamalkan pendidikan awal kanak-kanak seawal 4 hingga 6 tahun. Tak apa, kita mendengar dulu apa pandangan luar negara dan kemudian nanti kita boleh rumuskan perbezaannya dengan negara kita. Yang kedua, peringkat kedua, pendidikan awal kanak-kanak ini bermula daripada umur 6 hingga 15 tahun. 6 hingga 15 tahun, kalau di Malaysia kita saya sebutkan sikit di sini, pendidikan kanak-kanak pada kita bermula daripada 4 hingga 7 tahun.
Kita kategorikan peringkat kanak-kanak bermula daripada 4 hingga 7 tahun. Ada sedikit perbezaan di situ jika kita rumuskan daripada video yang kita tengok tadi. Dan kemudian peringkat ketiga bermula seawal ataupun selepas menghabiskan peringkat 2 sekolah rendah pada umur 16 tahun. 16 tahun ini di mana umur kanak-kanak ni telah menjangkau umur remaja. Dan 16 tahun ni beberapa negara tadi daripada Chicago merumuskan bahawa mereka masa ini dah diberi pilihan untuk meneruskan pendidikan dalam bentuk akademik ataupun skill. Okey. Saya rumuskan beberapa keadaan pada peringkat kanak-kanak dahulu ya. Kita fokuskan kepada pendidikan awal kanak-kanak yang di negara luar sana juga menyebut tadika ataupun taska ataupun pendidikan kanak-kanak rendah. Okey, di Malaysia pun juga kita sebutkan tadika dan pendidikan awal kanak-kanak juga. Okey, apa yang penting dan dapat kita simpulkan tadi jika kita menghayati pandangan-pandangan sahabat-sahabat kita tadi, pendidikan awal kanak-kanak ini mementingkan kesamaan dan kemasyarakatan. Di awal kanak-kanak ni kita lebih memberikan unsur pendidikan berasaskan kemasyarakatan. Bagaimana membentuk kasih sayang, membentuk hubungan. Sekolah rendah ini adalah platform untuk mereka memberikan satu ataupun menanamkan nilai-nilai murni dan tidak ada melibatkan akademik secara khusus, iaitu tidak ada peperiksaan, tidak ada grade, tidak ada pertandingan-pertandingan yang menunjukkan numbers, yang meletakkan keadaan murid atau kanak-kanak itu dalam keadaan yang bersaing sesama sahabat, bersaing sesama rakan sebaya. Jadi pendidikan di awal kanak-kanak di sana lebih mementingkan keadaan bagaimana meneruskan kehidupan secara rutin dalam kehidupan. Bagaimana kanak-kanak itu dapat berhubung dengan waris, dapat berhubung dengan guru, dapat berhubung dengan sahabat-sahabat tanpa ada tekanan dalaman untuk mengejar akademik. Maka dari situ kita lebih mendidik jiwa raga kanak-kanak ke arah jiwa kasih sayang, jiwa yang ada nilai-nilai murni dalam berhubung sesama sahabat, dengan guru, dengan waris di rumah. Dan untuk makluman semua yang jika sama-sama mendengar dengan saya tadi, seperti mana kata Dr. Beverly Lim tadi dari Denmark, kebanyakan platform pendidikan di sana dia menyediakan bantuan keuangan kepada waris dan kanak-kanak. Hampir dikatakan di sana pendidikan di awal tu percuma sahaja. Percuma. Ini nanti kita akan bandingkan keadaan di Malaysia. Ya, saya hanya memetik pandangan daripada luar negara dan ada perkara-perkara yang kita boleh ambil ia sebagai satu penambahbaikan dalam negara kita. Sangat bagus. Okey, dari segitu dia juga menyatakan di Denmark juga peringkat awal kanak-kanak ini tiada merujuk kepada mana-mana grade ataupun mana-mana level untuk anak-anak tu belajar. Jadi anak-anak tidak ada tekanan langsung untuk meneruskan pembelajaran awal kanak-kanak, hanya memberi satu fokus kepada bercakap, berhubung, berinteraksi sesama sahabat, berinteraksi sesama rakan-rakan sebaya dengan guru. Sebab itu kita tengok rata-rata kanak-kanak luar negara, pada pandangan peribadi saya sebagai warga pendidik, kanak-kanak ini lebih interaktif, lebih mudah bercakap, lebih suka bercakap, lebih suka memberi respon seawal umur kanak-kanak berbanding dengan kanak-kanak di negara kita yang mungkin pada saya masih ada beberapa sistem ataupun kurikulum yang perlu kita tampung dan kita tambahkan supaya kanak-kanak di Malaysia juga seiring ataupun sama dengan kemampuan kanak-kanak di luar negara. Kerana apa? Saya lihat daripada pandangan-pandangan sahabat kita dalam video tadi, ia hanya membina kemahiran, ya, membina dan membentuk kemahiran serta menggarap keyakinan kanak-kanak tersebut untuk melalui rutin kehidupan harian.
Tidak ada tekanan untuk meletakkan grade, untuk bersaing, mengambil number 1, 2, 3. Dan waris sendiri tidak ada rasa untuk menekan kanak-kanak dia supaya belajar untuk mengajar grade. Tapi waris di sana telah di-train, telah orang kata diberi satu in-house training dalam sekolah-sekolah pendidikan awal itu, menjemput waris untuk berbincang bagaimana untuk meningkatkan skill ataupun meningkatkan komunikasi murid dengan orang luar. Maknanya murid itu ataupun kanak-kanak itu akan diajar supaya ia tidak ada rasa untuk malu, segan, rasa untuk bersaing dengan kawan, untuk mengajar grade. Jadi pembinaan jiwa kanak-kanak itu lebih ke arah berkasih sayang. Okey, saya boleh katakan juga di situ dari segi metod pedagogi yang diteruskan oleh pendidikan luar negara pada masa ini, lebih kepada berasaskan project based learning ataupun kita kata inquiry based learning ataupun problem based learning. Diorang akan membawa kanak-kanak itu dalam kelas itu supaya dapat menyelesaikan beberapa pandangan, memberi pandangan, berborak, berinteraksi dengan rakan-rakan sebaya dan mencari satu solusi. Mencari satu solusi yang mengikut kemampuan fikiran kanak-kanak pada masa itu, dan kanak-kanak merasa bebas untuk memberi pandangan. Inquiry itu juga untuk membantu murid membina keyakinan yang digarap melalui rakan-rakan sebaya tu, ya. Maknanya kita di sini juga, kalau kita tengok di Tadika, ya, pusat-pusat pendidikan kanak-kanak di Malaysia, sama ada swasta ataupun di bawah kerajaan kita, juga menitik beratkan tentang interaksi sesama rakan sebaya. Cuma kita tidak disebut sebagai kanak-kanak di peringkat rendah ini tidak ada akademik dan hanya membentuk ataupun membina atau menggarap interaksi sesama rakan. Cuma kita lepas ini kita kena galakkan anak-anak itu lebih berani, lebih mempraktiskan aspek KBKK dalam interaksi ataupun kebat, seperti mana juga di luar negara yang disebutkan tadi. Okey, seterusnya kita memetik sikit apa yang dikatakan oleh Puan Nozaini dari Chicago tadi. Apa hasil problem based learning daripada interaksi kanak-kanak tadi? Ia sebenarnya menyediakan satu platform pendidikan untuk kanak-kanak itu menghadapi realiti kehidupan. Realiti kehidupan seawal kanak-kanak. Maknanya kanak-kanak ni kalau kita tengok, dia orang sudah berani bercakap, berani memberi pandangan dan boleh berinteraksi dengan orang-orang yang lebih dewasa. Okey, dan daripada situ sudah pasti mereka dapat berkongsi pengalaman, dan seterusnya juga ada beberapa pandangan daripada Puan Lini kita tadi daripada New Delhi, India, ya, daripada India, memberikan pandangan tentang bagaimana anak perempuannya sendiri yang berumur 7 tahun tadi belajar ABC secara tidak langsung, ya. Kalau kita tengok India, sebab tu India sangat seni dengan kelebihan dan kebolehan muzik. Muzik India yang muzik daripada negara India bukan sekadar terkenal ataupun memberi satu kesan yang mendalam pada negaranya sahaja, tetapi muzik daripada India dapat memberi kesan kepada hampir seluruh dunia dengan irama, dengan lenggok, dengan gaya tarian yang India praktiskan. Okey, sudah tentu kebolehan-kebolehan yang kita tengok di India pada kanak-kanak, pada rakyat India bermula seawal kanak-kanak. Jadi bagaimana India laksanakan? Ini yang saya nak kongsikan di sini, yang mana kurikulum awal kanak-kanak dia banyak menggunakan asas muzik untuk memindahkan maklumat, termasuk mengajar ABC. Kalau kita di Malaysia dalam sistem pendidikan, kita lebih suka menyebut didik hibur. Didik hibur kita
pun masih ada satu, pada saya masih ada satu limitasi semasa kita mengajar. Hanya pada kelas-kelas tertentu, hanya pada subjek-subjek tertentu berbanding dengan India seperti mana yang disebutkan oleh Puan Lini tadi, ya, yang mana hampir semua mata pelajaran itu menggunakan asas muzik untuk memindahkan maklumat-maklumat yang seharusnya kanak-kanak pelajari. Kerana kanak-kanak sangat mudah menerima perubahan dalam diri dia tu melalui irama, ya. Tapi kita ada beberapa subjek di sini kita masih membuat satu limitasi kepada muzik. Okey, itu antara yang saya boleh petik daripada intisari tadi, yang mana di India juga dia pada peringkat awal kanak-kanak ini dia memberi fokus kepada 3 subjek utama. Berdasarkan tadi memberi fokus kepada 3 subjek utama di peringkat kanak-kanak. Yang ini saya nampak hampir sama dengan keadaan negara kita juga pada Malaysia hari ini, ya. Iaitu yang mereka fokuskan kepada aspek membaca, mengira, menulis. Menulis ini dia orang lebih sebut kepada kaedah penulisan kreatif, ya, penulisan kreatif seawal kanak-kanak. Kerana apa? Kanak-kanak di India berdasarkan video tadi, dia lebih suka dihadapkan kepada kaedah kanak-kanak itu diberi ruang dan peluang untuk menilai satu-satu keadaan. Maknanya kalau kita disebut ini reviews, dia sentiasa diberi peluang untuk dia reviews kepada apa yang dia tengok, apa yang dia pegang, apa yang dia rasa. So daripada situ, daripada apa yang dia rasa, daripada apa yang dia pegang, daripada apa yang dia lihat, daripada 3 aspeknya, dia dapat menurunkan pengalaman-pengalaman tu dalam bentuk penulisan kreatif. Penulisan kreatif, dan mereka tidak memberi fokus kepada salah betul. Tetapi dia galakkan dia orang menulis, turunkan apa yang dia rasa dalam bentuk mungkin dalam bentuk lakaran peringkat awal, dalam bentuk number ataupun dalam bentuk huruf, dan seterusnya membentuk perkataan berdasarkan daripada apa yang hanya dia lihat, dia pegang, dia rasa. Ya, yang mana bagaimana untuk dia laksanakan 3 aspek penting ini sudah tentu melalui pendidikan secara kolaboratif. Kolaboratif antara guru, antara murid secara konsisten. Ya, secara konsisten. Maknanya semua mata pelajaran 3 penting di atas tadi kita katakan disampaikan, dipindahkan melalui konsep kolaboratif. Maknanya tidak ada dia belajar diam di meja, duduk seorang diri, belajar, tidak macam tu. Tetapi apa yang dimaksudkan oleh Puan Lini tadi, konsep kolaboratif tu dipraktiskan daripada seumur awal kanak-kanak, 4, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Sebab itu kita tengok keadaan ataupun situasi anak-anak di luar negara yang datang ke Malaysia, kita nampak peringkat anak-anak ni dia lebih mudah berinteraksi, lebih mudah memberi respon pada orang-orang dewasa, ya, lebih mudah. Sebab apa? Kita memberi peluang dia membina keyakinan diri seawal kanak-kanak. Kita menggalakkan dia berinteraksi secara kolaboratif, bukan sekadar dalam kelas dia, bukan sekadar dengan kumpulan dia, bukan sekadar dengan guru dia, tapi seluruh konsep kolaboratif itu dipraktiskan di sekolah tu. Dalam matematik pula, pendidikan matematik, kaedahnya seperti yang diberikan pandangan tadi, lebih kepada mengembangkan strategi. Kembangkan strategi, contoh saya sebutkan di sini, bagaimana, kenapa pintu itu perlu ada 2 di situ. Contoh kan. Contoh saya boleh berikan berdasarkan idea yang disampaikan tadi. Okey, so kanak-kanak akan memberi respon. Pintu kena ada 2 sebab dia memerlukan ruang yang banyak untuk membebaskan udara, untuk memberi ruang udara masuk dan untuk memberikan kemudahan kepada kita untuk keluar masuk dengan mudah. Okey, itu namakan pengembangan strategi. Maknanya daripada strategi itu dia akan membentuk. So, pintu ini kena bina 1 atau 2. Dia kata 2. Contoh dia macam tu. So dia tidak memerlukan teori yang kau nampak sangat complicated untuk anak-anak tu memberikan jawapan. Ya. So dia tanya balik, kalau rumah kita nak bina nanti, kita nak pintu 1 ke pintu 2? Of course dia akan menjawab 2 pintu.
Itu konsep matematik di peringkat awal lah, peringkat kanak-kanak yang saya boleh kongsi di sini. Okey, seterusnya, okey, tadi ni kita tengok Puan ini ada menyebut mungkin pada pandangan Puan ini semasa dia meninggalkan Malaysia, mungkin kaedah pengajaran di Malaysia pada waktu itu lebih kepada latih tubi dan teori yang diamalkan di sekolah Malaysia. Saya tidak nafikan pada sahabat-sahabat kita yang memberikan pandangan mungkin agak berbeza ataupun kami telah buat perubahan dalam dunia pendidikan Malaysia kerana berdasarkan pengalaman yang agak lama di negara luar. Antara sahabat-sahabat kita tadi ada juga yang telah lama berada di luar negara, yang ada pun melebihi 20 tahun hingga 30 tahun. Itu pada saya sebagai pandangan peribadi agak lama untuk memberikan pandangan tentang pendidikan di Malaysia, tetapi saya alu-alukan dan saya sangat berterima kasih kerana sudi memberikan bagaimana pendidikan di luar negara berjalan seperti hari ini. Cuma sekejap lagi mungkin di akhir program kita petang ini kita akan memberikan bagaimana pendidikan Malaysia pada hari ini berbanding pada masa sahabat-sahabat kita meninggalkan Malaysia. Mungkin ada yang 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun dan ada pun 20 tahun lebih ya. Agak panjang jarak masa tu dan sudah tentu berlaku banyak perubahan dalam dunia pendidikan di Malaysia. Okey, saya teruskan sedikit lagi. Di Australia, kalau kita tengok tadi di Melbourne, Australia, kanak-kanak juga diberi rangsangan persekitaran. Rangsangan persekitaran ni kanak-kanak tu tidak terhad dalam kelas. Sebenarnya kanak-kanak tu dia belajar daripada persekitaran. Kan dia ada stimulative environment. Maknanya dia mendapat rangsangan daripada alam persekitaran dia. Warna di luar, mencari interaksi dengan haiwan, dengan tumbuh-tumbuhan, dengan masyarakat-masyarakat yang ada di sekeliling. So, konsep bermain, didik hibur sangat dipraktiskan di Australia di sana. Dan saya ingat untuk pendidikan awal kanak-kanak cukup dulu sampai ke rumusan ini yang saya buat bahawa pendidikan awal kanak-kanak ini dia sangat interaktif, ya, tidak menekankan grade pada peringkat awal. Lebih kepada inquiry based learning, ya, memberi kanak-kanak itu peluang, ruang untuk dia mudah dan yakin untuk bercakap. Okey, untuk itu dan peringkat awal juga dari segi ekonomi tidak ada yuran dikenakan secara dengan tinggi ataupun jumlah yuran yang nampak seolah-olah macam pendidikan itu perlu dibeli. Tidak ada di beberapa negara yang kita terima sebentar tadi. Dan untuk itu saya memberi ruang kepada penganjur untuk meneruskan satu lagi set video untuk menceritakan bagaimana pendidikan peringkat menengah. Dipersilakan. Hi. My name is Dr. Beverly Lim, and I am a psychologist and cancer researcher here in Copenhagen, Denmark. I've been asked to tell you a little bit about the educational system here in Denmark, but before that, I'll just give you a quick background about myself. I am originally from Port Klang in Selangor, and I went to primary school in Sekolah Rendah Kebangsaan Methodist, Pelabuhan Klang, and I went to secondary school in Sekolah Menengah Perempuan Raja Zarina, also in Pelabuhan Klang. After Form 5, I did my A-levels in Singapore under a ASEAN scholarship, after which I went to the University of Wisconsin in the United States, where I did a bachelor's degree in psychology and biology. And finally, I have a master's degree and a PhD in health and medical science from the University of Copenhagen here in Denmark. So I have studied for many, many years under many different educational systems. The educational system here in Denmark is similar to the systems in the Nordic countries like Sweden, Norway, and Finland, which is very different
from the educational systems of other countries in the rest of the world. The main goal of the national educational system here is to promote equality in society by providing educational opportunities to all citizens, regardless of their social and economic background. So what this means is that schools from grade 0, when you start school here in Denmark at 6 years old, all the way up to university level, schools are free of charge. So not only is university free, university students also get a monthly allowance so that they can focus on their studies and maybe not have to work so much on the side to earn money like a lot of students in the United States have to do. Secondly, the educational system in Denmark has been heavily influenced by a man called Nikolaj Grundtvig. He was a Danish pastor, a philosopher, a teacher, and author from the 1800s. And he believed that the educational system of a nation, the goal was not to produce academic scholars, but that the aim should be to create citizens who can contribute to a democratic society and to create citizens that know how to live well. So, and Grundtvig also did not like exams. And so in Denmark, there are no exams or grades until about grade 5 or 6. There are national tests, but not like the way we know it in Malaysia, where you have exams and grades and numbers in classes. You don't have that in Denmark, and the focus instead is on cooperation, working in groups, creative thinking, critical thinking, problem solving. So what this means is that students often work in groups. They're given projects, problems to solve. They have to work together. They have to think of solutions, and then they present their findings in front of the class. So it's a different way of learning than what I was used to in Malaysia. There's also quite a lot of focus on building a student's self-confidence, self-esteem. So Danish teachers encourage their students to ask a lot of questions, encourage their students to express their opinions, even when they don't agree with what they read or what the teachers say. And when students become older and have exams, the format is also quite similar. You work in groups, not all the time, sometimes, but there's a lot of group work. You identify problems, do projects, come with solutions, and then present your findings in oral examinations. So also in the US, there was a lot of group work and oral examinations, which was a new thing for me because I was not used to this way of learning when I went to school in Malaysia all those years ago. So so that was something that I had to learn. I have to say, however, that the Malaysian education system has prepared me well for studying abroad. I think that Malaysian students are hard workers. We know how to work hard and study hard. And then when I came overseas, I had to learn to be more collaborative, work in groups, think more creatively, think more critically, solve problems instead of just learning from books. Thank you. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, and hello to everybody. My name is Aileen Abdullah and I am from Pulau Pinang, Malaysia. I have been living in Finland, Denmark, and now I live in Sweden for the past 21 years. So throughout my years here, I have worked in several universities, for example, Aalborg Universitet in Aalborg, Denmark. I've also worked in KTH and Stockholm University, and these two universities are located in Stockholm, Sweden. So at present, I work with a humanitarian aid organization, and I also study psychotherapeutic counseling. So I'd like to share with everybody something which I find quite interesting about the Swedish education system.
So the education system in Sweden, it's very similar to our neighboring countries in the Scandinavia. So hence what I would like to highlight is the complementary education system. So in Sweden, besides the academic system of providing classroom teachings and grades, we also have other educational institutions such as the folkhögskolor and the yrkeshögskolor. So if we translate these loosely, it means the adult community colleges and the industrial colleges. So these kinds of educational institutions, they place importance on gaining the competencies, work skills and experiences needed in the job market. So in Malaysia, one can enter universities and gain employment based first and foremost on their SPM certificates and also their university degrees. However, in Sweden, there are different paths a student can select which work in parallel to the mainstream education system. So this parallel path allows everyone who is qualified to gain entry to universities or the job market. So when I say job market, it's not necessarily solely what the job market needs, but the job market also considers heavily the passion of the student. So hence, these educational institutions, they can provide students with equal access to tertiary education and job opportunities based on work skills and competencies, and not only purely based on academic grades. So the learning and working cultures themselves are very supportive of each other. So it's normal for a prospective employer in job interviews to ask the students about work experiences and life experiences, not only look at their academic grades. So every year we will see school students applying for summer jobs or traineeships with big companies. And in those jobs, they get trained in real skills so they can carry out real work tasks. And both these educational systems, they work within the framework of the Ministry of Education in Sweden. So to sum it up, the learning culture in Sweden, it's very much experience-based. Secondly, technically, no one is left out of the education system, whether it's within the academics or the industry. Thirdly, the education and work cultures work hand in hand to build and invest in the passion of the student. So, and thus the fact that Sweden has folkhögskolor and yrkeshögskolor is what makes the education system in Sweden very robust. And as somebody who has lived and studied in Malaysia, the US, Denmark, and Sweden, I take the best from all the environments I have been and am in right now. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Atika binti Anwar. Saya berasal dari Kampung Perlis. Saya dibesarkan dan mendapat pendidikan di Negeri Perlis. Ibu bapa saya merupakan pesara kerajaan dan kini mereka menetap di Perlis. Bapa saya merupakan bilal di Masjid Al-Kausar dan ibu saya merupakan bekas jururawat di Hospital Tunku FAUZIAH. Saya kini memegang jawatan sebagai setiausaha pertama di Pejabat Kedutaan Besar Malaysia di Warsaw, Poland. Ini saya kongsikan sedikit sebanyak mengenai sistem pendidikan di Poland ini sendiri, di mana elemen pendidikan sangat ditekankan di negara Poland oleh kerajaan, di mana elemen pendidikan ini dimasukkan di dalam perlembagaan negara Poland itu sendiri, iaitu setiap kanak-kanak tidak mengira warga negara diberikan peluang untuk mendapatkan pendidikan di sekolah-sekolah awam di Poland. Mereka juga wajib untuk mendapatkan pendidikan sehingga berumur 18 tahun. Pada masa yang sama juga, ibu bapa turut diberikan pilihan sama ada mereka ingin menghantar anak-anak mereka ke sekolah swasta ataupun sekolah-sekolah yang disediakan oleh kerajaan. Sekolah-sekolah yang disediakan oleh kerajaan ini pula adalah percuma untuk semua kanak-kanak. Satu perkara menarik mengenai pendidikan di Poland ialah berhubung tempoh wajib untuk kanak-kanak mendapatkan pendidikan di sekolah adalah sangat singkat di Poland berbanding dengan negara-negara Kesatuan Eropah yang lain. Pendidikan wajib di Poland bermula seawal 6 tahun
di mana kanak-kanak akan mengikuti taska atau prasekolah yang disediakan oleh kerajaan. Semasa prasekolah atau tadika ini, kanak-kanak akan didedahkan dengan bahasa asing di mana mereka wajib untuk diajar bahasa asing ini. Seterusnya, sekolah rendah pula terbahagi kepada dua peringkat di mana pada umur 7 hingga 9 tahun, kanak-kanak akan diajar oleh seorang guru yang akan mengajar semua subjek kerana fokus untuk 3 tahun pertama ini adalah untuk membangunkan pelajar yang holistik di mana mereka didedahkan kepada perkara-perkara umum dan diajar ke semua subjek oleh guru yang sama. Pada umur 10 hingga 15 tahun, bermula pembelajaran untuk subjek-subjek yang spesifik seperti biologi, kimia, pendidikan civic, komputer dan bahasa Polish serta subjek-subjek lain oleh beberapa orang guru. Selepas mereka menghabiskan pembelajaran pada akhir penghujung umur 15 tahun, mereka akan menduduki peperiksaan dalaman bagi mengetahui sama ada mereka ini layak untuk meneruskan pelajaran di sekolah menengah bermula seawal 16 tahun ataupun mereka lebih cenderung untuk memasuki bidang-bidang teknikal atau kemahiran. Di sini, ini ditekankan bahawa bermula umur 16 hingga 18 tahun, kanak-kanak di Poland diberikan pilihan sama ada untuk mereka meneruskan pembelajaran di sekolah atau bukan sekolah. Bukan sekolah ini bermaksud mereka memilih untuk mengikuti latihan-latihan kemahiran, vocational dan teknikal bersama dengan majikan-majikan yang berdaftar. Jadi perkara ini adalah dilihat sangat baik kerana kanak-kanak diberikan pilihan. Untuk makluman, terdapat 150 orang pelajar Malaysia yang berdaftar dengan pihak Kedutaan Besar Malaysia di Warsaw, Poland. Mereka ini datang untuk belajar di universiti-universiti awam dan swasta di Poland, memandangkan kos pendidikan di universiti-universiti di sini adalah sangat rendah berbanding negara-negara Eropah yang lain. Kos sara hidup di Poland adalah murah dan pada masa yang sama, kualiti pendidikan di negara Poland adalah setanding dengan negara-negara Eropah yang lain serta pengiktirafan untuk sijil-sijil yang diterima daripada universiti-universiti di Poland ini diterima oleh kebanyakan negara-negara di dunia ini. Oleh itu, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan serta adik-adik ingin mengetahui lebih lanjut mengenai pendidikan di peringkat universiti di Poland, bolehlah untuk menghubungi kami di pihak kedutaan di alamat email mwwarsaw@kln.gov.my. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, I'm Roslina. I'm a qualified teacher working as a teacher support in a private British school here in Madrid. The school follows a UK curriculum but is also in line with the Spanish Education Ministry. I'm working right now with a group of young children between 6 to 7 years old. They are in year 2 and today I would like to add a few pointers to our discussion. Firstly, I would like to add that the school is geared towards the development of a child as an individual rather than just part of a mass population. In reading, for example, each child is assessed and they will read at their own pace, regardless of their age. So if a child is ready to go further, we will provide them more challenging books. Secondly, we try to create an optimal environment for the mindfulness and creativity. In our classroom every day, they have a chance before home time to take turns and choose a free activity. So in the classrooms, many areas are prepared for the theatre, home corner, playing puzzles, the plasticines, play chess, and even a quiet area for the child that does not want to be involved in the hula baloo that goes on around them. So here they have a chance to play in groups, play house or be an actor, and just having fun. It's not just all math and science.
Thirdly, the arrangements of tables. We want them to work most of the time with partners or as a team. So the tables are arranged in groups of 4 to 6 children. And when we give an input, they are often asked to discuss with the partners. And quite often we pair a higher capability child with one that is a bit weaker academically. The benefit goes two ways. One learns empathy with the other, and the other will look at his or her friend as a role model. Fourthly, I remember as a parent with young children, I was not able to know what was going on in the classroom. So in the school, we communicate with the parents via a website called Class Dojo. And in this Class Dojo website, we upload folders showing the work that the children are learning during the whole week. And we also have videos of them working, but also the parents, busy parents as well, will know what is learned in the classroom and how the teachers approach the topic itself and how they could help with the children at home if they have problems. Also, the school is very involved in promoting special days like World Book Day, where everyone gets to dress up as a fiction character from a traditional tale. We also have, last week actually, a week of, it's called a STEM week, where it's promoting the science, technology, engineering, and mathematics activities, experiments. So each class from nursery up to year 6, they were preparing experiments where where groups of children from other classes as well can go into these classes and watch and participate in the experiments as well. It's not just learning, but they also have fun while doing that. I hope this has been a very good input to your discussion today. Thank you very much. Kia ora. Kia ora. Hi there, my name is Nur Shaida Frizana binti Mama Isha. It's been my 5th year living in New Zealand. In 2018, I did my degree in commerce, majoring in finance and economics, which was held in Lincoln University. Once graduated, I then continued my studies in doing my master's degree in applied data science, which was then held in University of Canterbury, which is also in Christchurch as well. And once graduated, I'm now currently working as a economic analyst for an agency under the City Council, which is Christchurch NZ, whereby this agency happens to be a focuses on economic development of Christchurch City itself. Hi, I'm Nur Shaida Vetrusha binti Muhammad Isham. I'm currently in my 5th year in New Zealand. I came here in 2018 with the intention to further my studies in University of Canterbury. So I did my Bachelor of Commerce, majoring in strategy, entrepreneurship, and also operation management. And I graduated in 2020 early year. And now I'm currently working as a quality assurance in Kraft Heinz Smarties. So one of the unique things that I find when learning in New Zealand, in the education system here, is the teaching environment, I'd say. When it comes to lectures, teaching in classes, they'll usually focus on not only textbooks, they'll focus on, trying to make students understand where the knowledge can be used in reality, in the outside world, and when it comes to exams as well, when it comes to answering the questions in the exams, they don't want answers copy-paste from textbooks. They want us to think more out of the box, and also, this I find it really helpful because only then I know where
the knowledge I learned inside the class could be applied in the real world. So the unique system education in New Zealand, based on my experience of being a student in New Zealand, one thing that impresses me, that left a big impression for me during my studies, is they have this kind of culture that encourages everyone to speak up, voice out their opinions in every situation they are. This is because I have learned that they have this kind of system that we call early education learning system. This has been done by the government itself. So this system, this early childhood education system, is where they teach young age children about basic ethics, where this could lead them to be curious about what's going on in the world, how to build up confidence in themselves before starting school, before starting universities and everything, which is a very good thing, I think, that could be implemented everywhere. Overall, I find New Zealand a great place to study. It's wonderful. Good experience. Stay safe, everyone. Bye. Bye. See you soon, Malaysia. Stay safe, everyone. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. I will be giving a sneak peek into Qatar education system. In general, there are not much difference between education system in Qatar and education system in Malaysia. But those that they differ, they're really different. The system here are jointly directed and controlled by the Supreme Education Council and Ministry of Education and Higher Education. Similar to Malaysia, education in Qatar follows distinct levels. Children will spend a total of 12 years in school. They will start with kindergarten or KG. Then they move on to the primary level from year 1 to year 6. Then they go into preparation level from year 7 to year 9. Secondary level will be from year 10 to year 12, where students can choose to stay in general education or specialize according to their interests, like technical, business or science. Moving on from here, they can pursue to a higher education. Every citizen has the right to public education. Total of 207 public schools and 68 public kindergarten, serving Qataris and non-Qataris. Primary language in this school is Arabic. For Qatari, the school fee is free, but for the non-Qatari, these fees are subject to each school policy. As such, most students are Qataris. Unlike Malaysia, public schools have state-of-the-art facilities, as Qatar strives to give the best to their citizens in improving skills and quality of the generation. Nevertheless, there are more expatriates in Qatar compared to the locals. The number of international schools exceed the number of public schools. Currently, approximately 340 international schools are available in Qatar. Parents and students can choose from many options with various circulars by IB, British, American, Indian. They are all governed by the Qatar National School Accreditation System. Another major difference compared to Malaysia is that in the school fees. Education here are significantly expensive. Registration fees, tuitions, uniform, excursion, and all of these fees must be paid upfront and usually non-refundable. The fees differ according to the grade. For KG, it can go as high as 35,000 per year, and for grade 12, it can cost up to 80,000 per year. There are also cheaper ones, but this only applies to certain Indian schools. University as it is will have fees according to their program. As part of education program, empowering people with special needs are priority in Qatar. The schools serve the physically challenged children, the children with Down syndrome, autism, and other disabilities. They also include quality integrated special needs education in mainstream classroom, and these are made available in all public schools. Another option available in Qatar is homeschool. Doha Home Educators has been pivotal in creating an organized network for homeschoolers. Since this program is driven by the expatriate, they are usually following the program of their home country.
Moving on to the higher education, these institutions in Qatar are classified as private, national or branch campus. There is only one public university in Qatar and one community college. The rest of the branch campus are from the universities all around the world. Under Qatar Foundation, they have developed an education city or education hub that houses various education facilities, including 8 satellite campuses of international schools. In summary, from my humble opinion, they are not much different in the education system. However, the facilities that are made available to the students and teachers are really the best that money can offer. Nevertheless, the delivery focus and technique in teaching has made the students less competitive compared to Malaysian students. Thank you for listening. Hi guys, my name is Serena. I'm from Zurich and I'm going to tell you some facts about our school system here. As you can see, I'm in our office, which I will tell you like some things later, because the office is not just work, but also it is part of my education. So let's start. Our school system here is built up in 4 stages. In our first stage we have like kindergarten and primary school. After that you can actually choose if you want to go into secondary school or if you want to go into baccalaureate that we call gymnasium. So if you go into the baccalaureate, it's actually more intense and for actually like higher education. And if you finish your baccalaureate, you get a matura degree, which you can then use, or let's say, if you have that, you're allowed to go into all our universities here in Zurich, including ETH and Zurich University, or the one in the University of Geneva, all. So that's a direct way to actually get into higher education. After, if you have your, if let's say if you do that and you go to universities, you can after that make a bachelor or a master or even a PhD. So that's the most direct way for higher educations in certain fields. So now, but what's special here is we don't always need that and we don't always want that. So let's say for instance, instead of doing the baccalaureate, we're going through our normal school system, which actually means we're going to secondary school after primary school, and then we can, after secondary school, we decide next what we want to do. For instance, you can choose to do an apprenticeship at any firm that offers it, and then you can let's say educate yourself in a field of work. For instance, you can say, I want to become a photographer. Then you can say, okay, I want to do an apprenticeship at a photographer's firm or with a photographer. And then you go to school for like 2 days and you're working for 3 days. So in school you learn basics like how to adjust the cameras and what is the number you should have and use and how you put the pieces together. And in the work field you work really closely with someone who guides you and explains you things like how you use the light or how you speak with your customers, how you interact. And so your education is actually quite wide and it helps you as well to come into work life. So for instance, instead of going to school for I don't know how many years, we're already going to the firms and working there and learning how it is to work for something. Exactly. So if we do that and we finish our apprenticeship, we actually get a Swiss certified certification, and which actually you can use to get any job you like
from that field. So, for instance, I did drafts woman in architecture, which means I can apply for any job as a draftswoman in architecture in any architectural firm, and because they're actually quite searched and looking for right now, I can find a job quite easily and work normally, get a good pay and happily live. Or if I like, I can even go to further studies and I say, hey, I really love architecture and I want to study it, like really in universities with all the how you call it, with everything that surrounds it. So when I want to do that, I actually have the opportunity to. So as the other, let's say, students who did the baccalaureate have their matura, I can now as well, building on top of my certification, I can build up my matura, which means I can go into a school for like 1 year, or even I can go into the same school for 2 years, but then part-time, because some people like to work some days and earn money because they have to pay rent or stuff. Or you can do it full-time, 100%, 5 days a week in school, and then at the end of the year you get your matura and you are, let's say, certified to go to any universities you like, except for our high-end universities, because the certification is not the same. So if, like, I would love to go to ETH, our Swiss technology university, to study architecture there, I then have to do another year of, let's say, of school to get another certification that I'm allowed to go in there. So you can see you have to like get certified for everything that you can go up there. But the thing is, you can if you really want to. So the doors are never closed and you can always move up the ladders, right? So even though you mess up an exam, you can redo it. And I think that's one of the greatest things here, that no matter what you do, you can always build up and always reach your goals, whatever you want. You just have to put into the work and like, yeah, get the work done. I think that's really one of the best things here, for like not having the feelings that the doors are closed, but like that they're open. For instance, my way, I did an apprenticeship as a draftswoman, and then on top of that, a year later, I did the school to get the certification to study now in universities, and now I'm applying for a university in Basel where I can actually study art. Not architecture, but art. So yeah, and after that, even like if you want to study in universities, you can get a bachelor degrees, a master degrees, a PhD, or even after that, that's the kind of like the fourth piece of our education system, you can do further educations that build on top of these fields. So yeah, I hope it was kind of logical, and I will send you guys actually our board, which is beautifully designed. You can really see how it's built up, what choices you have, and how at the end everything, through every way, you can at the end study whatever you like. Right. Good. Thanks for listening. Baik, terima kasih. Ampun tuanku, Patik mohon untuk meneruskan ulasan dan rumusan untuk video pagi ini.
Baik, berdasarkan video set kedua yang ditayangkan sebentar tadi, saya dapat memetik satu rumusan berkaitan pendidikan menengah dan universiti di luar negara. Berdasarkan Universiti di Copenhagen, US tadi, saya sangat teruja sebagai warga pendidik di sini. Saya merasa sangat teruja apabila pandangan sahabat kita tadi memberikan makluman bahawa tidak ada yuran pengajian dikenakan, yang mana semua pelajar lebih memberi fokus kepada memenuhi kehendak belajar di universiti tanpa memikirkan yuran, tanpa memikirkan kewangan untuk membiayai pengajian mereka di universiti ataupun di sekolah. Dan dalam pada itu, allowance juga disediakan juga untuk pelajar belajar di sini, dan membuatkan pelajar merasa satu penghargaan yang sangat tinggi daripada pihak kerajaan bagi meneruskan pelajaran di sana. Jika saya rumuskan di sini, pada peringkat menengah pada umur 16 tahun, rata-rata negara tadi yang disebut seperti Poland, Copenhagen tadi memberikan makluman bahawa seawal umur 16 tahun, seperti mana juga di Malaysia pada waktu ini, kalau di Malaysia kita sebut tingkatan 4 tingkatan 4, kita telah diberi pilihan untuk meneruskan pendidikan dengan memberi fokus kepada akademik sepenuhnya ataupun memberi fokus kepada kemahiran. Kemahiran yang diminati oleh pelajar itu sendiri, dan yang mana kita tahu di Malaysia pun kita ada menyediakan platform pendidikan kemahiran iaitu TVET dan sebagainya. Tetapi di sana juga yuran disediakan untuk pelajar-pelajar meneruskan pengajian akademik ataupun meneruskan pengajian berasaskan kepada kemahiran semasa, iaitu memberi fokus kepada sijil-sijil kemahiran yang mana sijil-sijil kemahiran ini lebih memenuhi permintaan pasaran semasa ataupun kita kata job market, memenuhi keperluan semasa dalam negara mereka untuk melahirkan pelajar-pelajar yang mahir dalam beberapa skill yang disediakan oleh pelaksana pendidikan. Apabila negara tadi memberi fokus kepada sijil ataupun sijil-sijil kemahiran dan skill kecakapan, bermakna di sana tidak ada grade ataupun asas akademik berasaskan sijil akademik digunakan untuk melayakkan pelajar-pelajar meneruskan pelajaran di universiti ataupun di sekolah-sekolah tinggi. Maknanya di sini mereka tidak menafikan bahawa sijil akademik itu sangat penting dan digunakan bagi pelajar-pelajar yang memilih untuk meneruskan akademik. Dalam masa yang sama, polisi untuk membenarkan pelajar yang tidak mempunyai sijil akademik sepenuhnya tetapi mempunyai sijil kemahiran yang berdasarkan peringkat masing-masing, melayakkan diri untuk berada di universiti dan sekolah-sekolah tinggi seperti mana pelajar yang ada juga sijil akademik. Bermakna polisi yang disediakan di sana bermula daripada pelaksana dasar di sini, bukan di peringkat sekolah. Maknanya kita telah meletakkan kurikulum ataupun modul untuk kita mendapatkan tempat di universiti dan di ruang-ruang pekerjaan, di majikan-majikan, di institusi pekerjaan tanpa menggunakan sijil akademik itu sebagai asas ataupun yang utama. Sangat teruja untuk kita pindahkan dan laksanakan secara realiti kita di Malaysia, khususnya di sini, untuk memberikan peluang kepada pelajar kita yang mempunyai skill yang sangat baik, skill yang sangat tinggi. Walhal pelajar kita tidak ada kelayakan akademik yang cantik, tak ada akademik yang cemerlang, tetapi dia mempunyai satu sijil kemahiran yang sangat cemerlang. Sepatutnya kita boleh melihat, boleh mengubah kita punya mekanisme untuk memberikan peluang belajar atau peluang untuk dia melayakkan ke tempat yang lebih tinggi hanya melalui sijil-sijil kemahiran. Okey.
Dan saya boleh simpulkan juga di sini, ya, jika memberi peluang untuk saya melihat pandangan-pandangan daripada sahabat kita tadi, daripada Puan Aidin Abdullah, ya, yang berasal daripada Pulau Pinang, tetapi mempunyai sangat banyak pengalaman di negara-negara luar seperti Finland, Denmark dan Sweden. Yang terakhir dan terkini video yang kita dapat tadi daripada Puan Aidin Abdullah adalah daripada Sweden. Daripada itu saya dapat simpulkan di sini, konsep pembelajaran di Sweden ini dia lebih menitik beratkan kepada kompetensi, ya, kompetensi pelajar, dan menjadikan akademik itu satu sokongan ke arah kompetensi ataupun skill yang diperlukan pada semasa pembelajaran. Okey, yang mana akademik itu hanya satu platform untuk dia menambahkan pengalaman, menambahkan maklumat, tetapi yang lebih utama dia menggunakan sijil-sijil kemahiran di situ dan memberikan dia satu tahap kemampuan yang sebaris dengan orang-orang ataupun pelajar-pelajar yang punya akademik yang cemerlang. Okey, bagaimana membina kecekapan di situ? Rata-rata institusi pendidikan di Sweden, berdasarkan makluman, dibina melalui pengalaman, ya, projek-projek yang disediakan dan yang diminta untuk menyelesaikan beberapa projek dan menambah values ataupun menambah nilai kepada projek-projek yang diberikan. Daripada situ kita dapat membuat penilaian secara berterusan bahawa pelajar ini sebenarnya dia mempunyai kemahiran-kemahiran yang sangat istimewa selain daripada kemahiran-kemahiran yang ada dalam akademik sepenuhnya. Dan berdasarkan kepada Puan Nur Atikah Anwar tadi yang khusus daripada Poland, ya, Poland, yang satu-satunya di sini yang saya kira sahabat kita, penyumbang kita yang berasal daripada Paya Perlis di sini, ya, yang sekarang ni bekerja di Poland, ya, yang mana memberikan makluman bahawa banyak elemen-elemen pendidikan berasaskan kemanusiaan diterapkan, ditanam dalam jiwa pelajar sehingga dapat membentuk satu interaksi masyarakat yang sangat baik di sana. Ini khusus kepada peringkat menengah. Peringkat menengah ini dia dapat dikategorikan sebagai peringkat dewasa ataupun peringkat remaja dewasa, yang mana peringkat ini pelajar-pelajar kita seharusnya boleh melalui rutin kehidupan dalam masyarakat seawal umur 20 tahun, ya. 20 tahun tu rata-rata kita tengok hari ini remaja-remaja dewasa sudah dapat melalui kehidupan yang lebih sempurna dari segi melayakkan diri dalam keuangan, ya, melayakkan diri dalam kehidupan, tempat tinggal, ya, pengangkutan. Ini adalah hasil daripada pendidikan secara menghayati persekitaran yang ada di sekelilingnya. Jadi akademik tu tidak menjadi keutamaan kerana akademik yang diletakkan itu memerlukan student itu mungkin melibatkan intelek. Tetapi ramai pelajar-pelajar kita di luar sana dan di luar negara pun dia dapat menguasai aspek kemahiran, dan yang mana kemahiran itulah yang sering digunakan. Kita akan melihat perbezaan pelajar yang menguasai akademik secara khusus dengan pelajar yang menguasai kemahiran secara khusus. Ada nampak perbezaan dari situ dari segi kemampuan dia berurusan dengan persekitaran dia. Kemampuan dia berurusan dengan persekitaran dia dan cara dia memberanikan diri menghadapi persekitaran hidup dia. Okey, jika saya rumuskan di sini tentang peringkat menengah, pendidikan peringkat menengah di rata-rata negara dilihat percuma dan tidak ada tekanan di pihak pelajar untuk melangsaikan yuran ataupun memikirkan kos yang perlu ditanggung oleh setiap pelajar semasa dia orang belajar di universiti. Untuk itu saya rasa ada benda yang perlu kita fikirkan di sini kerana
saya tidak menafikan bahawa bukan semua negara yang mengamalkan pendidikan menengah atau universiti secara percuma, tetapi bayaran-bayaran dikenakan biasanya adalah berpatutan terhadap apa yang dapat diberikan oleh sesebuah universiti. Okey, saya dengan ini saya memohon untuk meneruskan video terakhir, saya kira video terakhir yang mana telah berikan rumusan tentang perbezaan secara khusus dan umum tentang pendidikan Malaysia dan pendidikan luar negara. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Aina Muhammad dari Islamabad, Pakistan, kini bersama keluarga yang mengikuti suami yang bertugas di Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Islamabad. Setelah 4 tahun di sini, melalui percampuran dengan penduduk tempatan, komuniti diplomat dan juga para expatriate serta pemerhati secara peribadi, saya dapat membuat sedikit perbandingan berhubung sistem pendidikan kita di Malaysia dan sistem pendidikan di Pakistan. Pertamanya, kita seharusnya bersyukur kerana sistem pendidikan di Malaysia adalah lebih baik berbanding di sini kerana kita mempunyai sistem pendidikan kebangsaan yang boleh diguna pakai oleh semua sekolah kerajaan. Di Pakistan, kerajaan mereka baru memperkenalkan Single National Curriculum pada tahun 2021 yang hendak diimplementasikan di seluruh negara. Namun begitu, implementasinya masih belum berjaya sepenuhnya dan mendapat bantahan sama ada dari kerajaan provinsi, sekolah-sekolah persendirian, pengendali madrasah dan para ibu bapa. Dari segi infrastruktur sekolah dan institusi pendidikan, fasiliti yang ada di negara kita secara keseluruhannya adalah jauh lebih baik. Melalui pemerhatian kasar, suasana sekolah dan bilik darjah di sini juga masih lagi ketinggalan sama ada di kawasan bandar dan apatah lagi di sekolah-sekolah di luar bandar. Jumlah murid-murid di dalam sesebuah kelas atau sekolah kerajaan juga tidak dapat dihadkan untuk suasana pembelajaran yang kondusif kerana bilangan murid yang terlalu ramai. Sistem kemasukan ke sekolah kerajaan juga adalah lebih baik di negara kita berbanding di sini kerana di sini para ibu bapa perlu memohon dan ditapis kelayakan anak-anak memasuki sekolah kerajaan. Saya rasa itu serba sedikit perkongsian saya melalui peribadi dan pemerhatian saya di sepanjang berada di sini. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih. Saya teruskan untuk membuat sedikit ulasan daripada video terakhir kita tadi, iaitu Puan Aida Muhammad daripada Islamabad, Pakistan, yang mana saya nampak sebagai rumusan mungkin keseluruhan daripada persembahan video kita pada petang ini memberikan satu ruang dan peluang pada kita untuk kita rasa syukur, mengucap syukur yang sangat banyak kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana berada di negara yang mempunyai satu struktur ataupun sistem pendidikan yang tersusun hari ini yang telah mencapai taraf cemerlang, di samping kita memperbaiki kelemahan-kelemahan yang ada, berbanding ada beberapa negara lagi yang masih belum mempunyai satu sistem atau kurikulum standard yang boleh diterima pakai oleh semua peringkat sekolah swasta dan kerajaan di sana. Berbanding dengan negara kita hari ini yang mana pada tahun 2022 ini akan menjangkau sedikit masa lagi untuk mencapai 2025, yang mana banyak plan-plan pendidikan yang telah disusun atur untuk kita mencapai pendidikan gemilang menjelang 2025. Suka saya ingatkan di sini bahawa Islamabad tadi seperti mana yang diberitahu, belum pun mempunyai satu asas ataupun satu standard kurikulum yang boleh digunakan pakai oleh semua peringkat.
maknanya tidak ada satu kurikulum standard yang boleh dirujuk, boleh digunakan sama ada di peringkat rendah, peringkat menengah, peringkat universiti, peringkat swasta ataupun kerajaan. Belum ada. Baru diproposkan ataupun dibawa untuk dibincangkan pada tahun 2021, tahun lepas, tetapi banyak pihak masih menolak ataupun memohon untuk dibincangkan semula supaya benda ni dapat diguna pakai oleh semua. Berbanding dengan apa yang telah Malaysia hasilkan semenjak 2011 lagi, yang mana Malaysia telah membentuk kurikulum standard kita yang disebut KSR, kurikulum standard sekolah rendah, pada tahun 2011, yang mana bila bermulanya 2011 itu, banyak pelan-pelan pendidikan atau pelan-pelan pembangunan pendidikan ke arah mencapai pelan-pelan kita hari ini dibina ataupun dibentuk bagi melahirkan satu tujuan, itu pendidikan yang berkualiti setaraf dengan pendidikan alaf baru dan setaraf dengan pendidikan dunia yang mana kita dapat kongsikan daripada video-video sebelumnya. Masih ada lagi negara sebenarnya yang berada di bawah daripada tahap tidak ada standard kurikulum yang boleh diguna pakai. Alhamdulillah hari ini di Malaysia hari ini ya, dalam bidang pendidikan banyak pelan-pelan telah dibina, antaranya yang saya sebut tadi kurikulum standard sekolah rendah, dan yang keduanya Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia yang dibina pada tahun 2013 dan diharapkan dapat dicapai sepenuhnya pada tahun 2025, iaitu bermula daripada pendidikan prasekolah lagi. Dan kita harapkan sehingga sekolah menengah Pelan Pembangunan ini dicapai sepenuhnya melalui PADU. PADU ni ialah satu badan atau unit yang dibina, dibentuk untuk melaksanakan, untuk mencapai Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 sehingga 2025. Dan yang mana di situ dibina dengan beberapa kaedah, ya, mana ada 3 gelombang, ya, 3 gelombang 1, gelombang 2, gelombang 3. Gelombang 3 kita mulakan daripada tahun 2013 sehingga 2015, gelombang 2 2016 sehingga 2020, dan gelombang 3 ialah pada tahun 2021 dan 2025. Yang mana kita teruskan juga membina satu plan pemulihan dan plan untuk mendapatkan kemenjadian murid, membina atau menggarap kemenjadian murid dan membentuk sekolah berkualiti dengan membina transformasi sekolah 25. Pada saya sebagai warga pendidik, ya, sebagai wakil warga pendidik, saya sangat bersyukur dan saya sangat berterima kasih dengan pandangan-pandangan yang diberikan oleh sahabat-sahabat kita di luar negara yang memberikan bahawa betapa banyak panduan-panduan pendidikan yang boleh kita ambil, ya, dan kita bawa masuk dalam kurikulum kita. Dan kita juga perlu sedar bahawa masih ada negara lagi yang perlu dibantu, ya, yang berada di bawah tahap pendidikan yang tidak mencapai taraf maju sepenuhnya dan perlu dibantu. Juga kita sangat bersyukur kerana hari ini berbanding 10-20 tahun dahulu, seperti mana sahabat-sahabat kita lihat yang telah meninggalkan Malaysia lebih lama, hari ini saya suka memberitahu bahawa pendidikan di Malaysia hari ini sangat berkualiti, ya, setaraf negara-negara luar, yang mana kita tidak tertinggal jauh di belakang. Tetapi saya simpulkan di sini bahawa pendidikan kita di Malaysia hari ini berada di hadapan sambil kita menutup ataupun membaiki kelemahan-kelemahan yang kita ada. Untuk itu saya bagi pihak penganjur, ya, untuk tayangan video pendek berkaitan dengan perbezaan sistem Malaysia, sistem pendidikan Malaysia dan sistem pendidikan luar negara pada petang ini. Dan saya akan mengambil beberapa ucapan ataupun beberapa intisari berkaitan dengan perbezaan pendidikan di Malaysia dan pendidikan di luar negara. Seperti mana kita sebutkan di sini, selagi ada ilmu, di situlah adanya manusia. InsyaAllah
kita tak boleh memandang ringan kepada proses mendidik manusia supaya manusia menjadi seorang manusia yang sangat dihormati, dikagumi. Ilmu sahaja yang dapat memimpin manusia ke arah kejayaan. Dan untuk itu saya mohon limpah perkenan duli tuanku untuk menutup program pada petang ini. Ampun tuanku. Warga maya yang dihormati sekalian, bagi melengkapkan majlis pelancaran penutupan kita pada petang ini, majlis merafak sembah memohon perkenan Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Hajah Lailatul Syahrin Akasyah Khalil untuk titah ucapan perasmian penutup. Forum Peranan Wanita dalam Pendidikan Kualiti Pendidikan Malaysia, Anjuran bersama Institut Pendidikan Guru Kampus Perlis dan Yayasan Tuanku FAUZIAH. Ampun tuanku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Raja berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera, Perlis maju, serta salam IPG Kampus Perlis, peneraju kecemerlangan pendidikan guru. Alhamdulillah, saya bersyukur kehadrat Allah Azza wa Jalla kerana dengan limpah kurnia dan inayahnya jua, maka dapatlah kita bersama-sama dalam webinar Yayasan Tuanku FAUZIAH YTF pada kali ini. Pertama sekali, syabas kepada IPG Kampus Perlis atas penganjuran webinar ini serta ahli-ahli panel yang telah berkongsi ilmu, pengalaman serta pandangan tentang tema yang dipilih khas iaitu wanita dan kualiti pendidikan. Hadirin sekalian, sesungguhnya pendidikan merupakan satu wahana penting dalam melahirkan warga negara dinamik dan berkualiti. Pendidikan tidak dapat dipisahkan dengan wanita. Peranan wanita dalam pendidikan tidak boleh dipandang enteng. Kerana menurut Islam, wanita ialah sekolah pertama kepada anaknya. Justru, sesebuah negara yang ingin maju dari pelbagai aspek perlulah memperkasakan pendidikan terhadap wanita. Wanita berpendidikan dilihat sebagai satu bahagian yang dapat menyempurnakan usaha terhadap pembangunan negara. Dengan mengambil kira perubahan persekitaran, dunia dan keperluan negara untuk turut sama bersaing dalam arus globalisasi ini. Pelbagai usaha perlu diambil bagi melengkapkan wanita dengan pendidikan serta penerapan kemahiran dan pengetahuan tinggi supaya wanita Malaysia dapat memenuhi tanggungjawab terhadap keluarga mahupun kerjaya. Pelbagai usaha perlu diambil bagi melengkapkan wanita dengan pendidikan serta penerapan kemahiran dan pengetahuan tinggi supaya wanita Malaysia dapat memenuhi tanggungjawab terhadap keluarga mahupun kerjaya. Hadirin sekalian, saya ingin menarik perhatian semua terhadap peranan wanita dan kualiti pendidikan. Peranan wanita semakin mencabar dibandingkan waktu dahulu. Wanita zaman ini bukan sahaja menggalas tugas mengurus rumah tangga, malah dalam usaha meningkatkan kualiti pendidikan negara. Kita sedia maklum, bukan mudah mengatasi tekanan dan tuntutan tanggungjawab antara keluarga dan kerjaya. Namun kita amat berbangga akan kejayaan wanita-wanita kita di pesada dunia. Sesungguhnya wanita memiliki hak dalam pendidikan. Peluang pendidikan wajib diberikan kepada semua rakyat, lelaki mahupun wanita, supaya dapat mengembangkan lagi potensi individu dan turut berpeluang dalam menyumbangkan peranan mereka sebagai rakyat yang produktif dan berakhlak mulia. Perkembangan potensi kaum wanita dalam pendidikan perlu diberi perhatian. Wanita telah membuktikan kebolehan mereka dalam berbagai bidang dan lapangan.
wanita juga telah banyak memberi sumbangan kepada negara dan masyarakat. Pada pandangan saya, pemikiran yang bercorak kejantinaan atau seksisme dan stereotip terhadap kebolehan wanita dalam hak pendidikan harus dikikis. Dunia hari ini menyaksikan wanita telah berjaya membuktikan tahap kebijaksanaan mereka bukan sahaja dalam bidang pendidikan, malah dalam bidang ekonomi, politik dan pelbagai lagi cabang bidang yang diceburi. Hadirin sekalian, tugas sebagai pendidik atau pensyarah membuka peluang kepada wanita memainkan peranan dalam meningkatkan kualiti pendidikan negara. Perkembangan dan perubahan drastik bidang pendidikan alaf ini serta COVID-19 memerlukan para pendidik melakukan anjakan paradigma dalam proses PDP yang lebih proaktif dan bercirikan perkomputeran atau penggunaan teknologi multimedia. Dengan peningkatan penguasaan dalam teknologi ICT yang semakin canggih, saya yakin kualiti pendidikan negara mampu duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi dengan pendidikan global, insya-Allah. Hadirin sekalian, mengakhiri titah, saya dengan ini menutup webinar Women in Search of Excellence, Wanita dan Kualiti Pendidikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikian tadi titah ucapan perasmian penutup Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Raja Puan Muda Perlis. Diharapkan agar sidang hadirin dapat memanfaatkan pesanan Tuanku dan meningkatkan peranan wanita Malaysia di persada dunia. Majlis pada hari ini diteruskan dengan nyanyian lagu Dirgahayu Tuanku. Dirgahayu sejahtera, Duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda pewaris tata jamalul lail. Maha Esa Rabbil Jalil, Dirgahayu sejahtera, Duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda pewaris tata jamalul lail. Pewaris tata jamalul lail. Dengan ini berakhirlah majlis forum peranan wanita dalam peningkatan kualiti pendidikan Malaysia bersempena Women in Search of Excellence Wise Siri 6. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ampun Tuanku.